Assalamualaikum, good morning. Hello, hi Zafrila. Hi Ajib. Hi. Hello. Hi Annie. Mana Kak B? Kak B! Oh, dia naik atas dah. Alah, Kak B dah naik atas. Sorry, Nis. Kak B ada tapi dia dah naik bilik dah. Bella baru je breakfast tadi. Uy. Hi, good morning semua. Saja nak try semua filter yang ada dekat sini. Oh, Bella dekat Bangkok untuk Samsung Galaxy A Unpacked event. Excited. Malam ni Bella dapat tengok Blackpink. Turut turut tu. Eh no. Sekarang apa? Kill this love. Saya faham semua bahasa. Wow, thank you, Anis. Mana tu? Kat Bangkok. Sekarang dekat hotel, tengah shoot sikit. Dan malam ni, lepas ni jalan-jalan nak explore Thailand. And malam ni nak tengok Blackpink. Okay, salam dengan Blackpink. Okay. Ni. Kenapa tak bawa? Ngadalah. Lain kali, okay? Blackpink perform ke makan ni? Malam ni, eh? Okay, Blackpink perform untuk event Samsung ni. So, Bella sangat-sangatlah bertuah sebab jadi sebahagian daripada keluarga Samsung yang dia dapat untuk tengok Blackpink. So, Bella excited. Nak tengok Lisa, Jennie and the rest. Of course Bella lagi excited dengan Lisa sebenarnya kan. Like super excited. Dan memandangkan ramai orang kisah salam, so Bella cubalah untuk kisah salam dekat dia. Kalau Bella boleh macam lepak minum kopi dengan dia. Aduh, cantik hari ni. Thank you. Of course cantik-cantik ni Kak B yang make up Bella. Ya. Nyanyi lagu Ismail Izzah ni. Akan aku hadir hanya untukmu. Suki. Assalamualaikum Bella. Say hi to Suki. Adakah awak Suki yang perform tu? Hi Suki. Kemarin aku rasa janggal gila. Kenali dirimu pujaan wanita. Ya ke Farhan? Thank you. Bella pun sekarang tengah pakai yang A50. Buat malam ni ada lagi surprise baru untuk Samsung tau. Samsung Galaxy ada keluar lagi baru. Tapi Bella tak nak beritahu apa. So tunggulah Bella punya story malam ni. But of course thank you for buying Galaxy A50 because of me. Thank you. Maaf dia bilang apaan tu, gua gak ngerti. Macam mana kak? Aduh, enggak apa-apa. Pergi AMI ke? Pergi. Bye.
this love. Let's kill this love. Dia kena ada lirik lah nak tengok kill this love. Bella, Agajah bawa tak? Agajah bawa, berat lah, tak masuk beg, berat. Okay, brum-brum dengan Bella nyanyi. Okay, selain daripada lagu Kill This Love, korang nak lagu apa Bella buat kamu? Kemarin, aku rasa janggal gila. Tak bersuara. Thank you. Hai Puteri Rihanna. Hai. Okay semua, jangan rindu Bella. Esok Bella balik. Tapi malam ni Bella rasa ada kemungkinan macam Bella akan stay. Sebab lama sikit lah. Sebab Bella pun nak tahan blackpink supaya stay. Apa Bella berapa ni? Tapi itulah sebenarnya Bella datang sini untuk Samsung Galaxy A Unpacked event. Dan bukan Bella seorang je, ada Hakim Musli, ada Ismail Rizani dan ada juga influencer yang lain. Ramai lagi datang supaya kita dapat lagi meriahkan Samsung Galaxy A Unpacked event di Thailand, Bangkok. So, selain daripada itu, kita dapat juga tengok Blackpink. Bella tahu dekat sana semua bling, semua tengah macam siapa yang tak dapat pergi tu macam sedih, geram kan. But it's okay, Bella buat story, korang boleh tengok dekat story Bella. Okay, nyanyi lagu Blackpink. Alah, nanti Bella sebut salah, Bella takut. But Bella tahu lagu yang tak berani lah, Bella takut salah bunyi. Nanti salah maksud dia. Nanti boleh try buat cover, okay? Ataupun dia pun duduk jauh, bawa balik Samsung satu kat saya. Okay, saya kemaka akan sikit ke. Hai Bella, you look great today. Thank you. Berapa Pupkos Pupkos kau? Oh, dia apa? Fokus kat Lisa tau. Yes. Annyeong. Buat live juga. Yes, buat live. Kalau boleh buat live, Bella buat live. But kalau tak, Bella just update story. But don't worry, Bella akan update story banyak-banyak untuk korang, supaya korang pun dapat rasa macam korang tengok Blackpink tu secara live. Okay, Bella takkan lupa kat korang. Okay. Malaysia lah, Semenanjung, juga Sabah dan Sarawak, and then ada dekat Singapore. Okay, Bella dan Nastar. So Bella just gonna leave you guys with this mini love smile. Bling bling. Okay, bye.